Pernah terfikir tak kalau tahun ni kita mati? Kalau Ramadan tahun ni kita tak jumpa, macam mana keadaan kita dalam kubur nanti? Ampunkan saya. Innal mauta lasakarat. Sesungguhnya kematian itu sangat-sangat memedihkan. Itu yang disebut oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Seorang yang sangat dicintai oleh Allah menghadapi sesuatu pengakhiran yang sangat menyakitkan. Bagaimana pula dengan kita? Malaikat akan mencabut nyawa seseorang itu daripada kakinya. Kaki kita akan terasa kelu, tak dapat bergoyang. Kaki yang terbujur kaku naik sehingga pinggang sampai ke akhir kerongkong kita disentap oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala. Kita pula anak-anak apabila nak memandikan ayah ibunya, arwah ibunya, almarhum datuk neneknya, mandikan dengan perlahan, dengan lembut. Kerana kesakitan sakaratul maut itu begitu pedih sehingga kalau kita menyiraminya mereka akan merasakan. Apabila seseorang itu telah diturunkan di liang lahat, pergi semua anak isteri, ibu bapanya, pergi semua pangkat darjatnya, yang tinggal hanyalah amal ibadahnya. Dia diusung dan diturunkan di tengah liang lahat, ditimbus tanah, dan apabila dia bangun, dia terlihat bahawa dirinya sudah meninggal dunia. Bayangkan kita melihat badan kita terbujur kaku, kita dapat melihat kita tidak boleh bangun lagi. Hempitan kubur, Nabi sebutkan kalaulah hempitan itu tidak benar, nescaya sahabat aku Sa'ad yang meninggal dunia apabila mati syahid, mereka pun akan selamat. La najah Sa'ad, dia akan selamat daripada hempitan kubur. Tetapi orang yang mati syahid juga dihempit oleh tanah apabila dia bersendirian di alam barzah. Kita akan bersendirian di alam barzah. Hanya amalan kita, ibadah kita, keimanan kita sahaja yang menemani kita. Suratul Muluk yang akan temani kita, Al-Quran yang akan membela kita. Datang sesosok tubuh, para malaikat bertanya, siapa Tuhanmu? Siapa Nabi? Kita tidak boleh merancang, kita bukan menghafal soalan-soalan dan jawapan-jawapan bocor ini, tetapi dengan keimanan, dengan bagaimana kehidupan kita seharianlah yang membuatkan kita dapat menjawab perkara-perkara tersebut. Setiap di antara kita pasti melalui kematian. Allah berfirman, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yang menjadikan hidup dan mati sebagai ujian untuk melihat siapa di antara kamu yang baik amal ibadahnya. Kematian adalah gerbang seseorang itu bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada kisah dua orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menarik. Mereka berdua sama-sama masuk Islam, sama-sama amal ibadah, tetapi para sahabat yang lain pernah bermimpi seorang itu darjatnya lebih tinggi di sisi Allah daripada seorang yang lain. Kemudian mereka bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ata'jabuna min dzalik?" Kata Nabi, "Apakah engkau merasakan hairan tentang seseorang ini lebih tinggi darjatnya daripada seorang yang lain?" Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Bukankah fulan ini yang lebih kurang darjatnya, dan bukankah fulan ini yang lebih tinggi darjatnya? Dia bertemu dengan Ramadan lebih daripada temannya yang sudah meninggal dunia." Ramadan meninggikan darjat seseorang. Kita juga perlu bermuhasabah. Apakah kita dapat bertemu Ramadan? Siapa yang boleh menjamin nyawa kita bertemu Ramadan tahun demi tahun? Ramadan yang hampir akan tiba belum tentu menyinggahi di dalam hidup manusia. Ramadan pasti akan hadir. Pengampunan Allah Subhanahu wa taala dalam bulan Ramadan pasti akan ada. Namun persoalannya, apakah kita dapat bertemu Ramadan? Hargai setiap detik nyawa kita bangun daripada tidur masih lagi hidup dalam keadaan Islam dan iman, untuk kita terus menjadi hamba Allah yang lebih taat. Banyakkan mengingati sesuatu yang memutuskan kelazatan dan kenikmatan. Bila kita ingat mati, hati kita ni jarang suka mencaci maki. Bila kita ingat mati, kita akan rasa rugi bila tidak beribadah. Ingat mati pasti akan berlaku. Moga-moga kita bertemu dengan Ramadan. Ingati kematian yang pasti akan datang.